Hai, Assalamualaikum. Hari ni nak masak nasi kerabu, simple-simple je. Bahan untuk tumis dia semua blend. Lepas tu panaskan santan. Masukkan serai dan asam keping. Lepas tu bahan blend tadi campurkan sekali dan masak sehingga mendidih. Perasakan dengan garam perasa dan gula. Biarkan hingga jadi pekat. Bahan utama budu jangan lupa letak. Okey, dah siap. Ketepikan dulu. Rebus ikan pula. Rebus ikan bersama asam keping dan gula, garam. Lepas tu bahagikan kepada dua bahagian. Satu untuk goreng dan satu untuk campurkan untuk jadikan sambal kelapa. Sambal kelapa ni kita goreng sehingga keperangan. Garam dengan gula jangan lupa letak. Okey, lepas ni kita potong sayur pula. Lepas tu bolehlah perap ayam bakar dia pula. Bahannya macam dalam gambar ni, blend halus ya. Lepas tu campurkan dengan ayam. Masukkan juga garam, serbuk perasa dan kunyit. Gula pun jangan lupa letak. Lepas tu masukkan kicap dan sos. Perap sekejap, lepas tu bakar sampai masak. Hitam bukan sebarang hitam. Lepas ni kita goreng ikan pula. Ikan rebus goreng sedap tau. Tu masak nasi biru dia. Kita gunakan pewarna je. Bubur daun lima kurut 2-3 helai. Okey, dah siap nasi kerabu kita. Sekian dulu. Bye.